Bismillahirrahmanirrahim Injil yang ada sekarang Injil yang menjadi pegangan orang-orang Kristian -orang sekarang Ialah empat kitab Yang dikarang oleh orang-orang yang dinamakan oleh mereka Iaitu Matta. Markus, Luka dan Yohana. Di mana mereka telah mencatatkan sejarah Maryam, Isa dan Yahya alaihiussalam serta perkara-perkara lain yang dianggap bersejarah. Mereka menulis perkara tersebut selepas wafatnya Nabi Isa alaihi salam. Sebenarnya apa yang mereka namakan Injil itu bukannya Injil yang dinyatakan oleh Al-Quran supaya kita beriman kepadanya. Bahkan tidak ada kena mengena dengan apa yang diwahyukan kepada Nabi Isa alaihi salam dan tidak mempunyai sanat yakni sandaran yang sahih ianya daripada Nabi Isa alaihi salam atau pengarangnya menerima riwayat daripada Nabi Isa alaihi salam perkara ini bukan sahaja dinyatakan oleh ulama Islam yang mengkaji tetapi juga berdasarkan kepada kenyataan orang-orang barat yang mengkaji secara mendalam. Kita perlu tahu dan kena tahu bahawa kitab Injil ataupun Bible yang dipegang oleh orang-orang Kristian -orang pada hari ini bukannya Injil yang asal. Yang dia wahyikan kepada Nabi Isa alaihissalam. Injil yang dipakai oleh orang-orang Kristian pada hari ini adalah rekaan manusia, rakah karangan manusia. Orang-orang yang dinamakan di antara yang dia sebut tadi, yaitulah Mattha, Markus, Lukas dan Yohana Injil yang satu menjadi empat injil. Bahkan di sana ada beratus-ratus injil. Yang diiktiraf hanya empat sahaja. Riwayatnya tidak sahih. Tidak ada sanad ataupun sandaran yang sahih. Berbeza dengan kitab suci Al-Quran. Yang dipelihara oleh Allah Taala. Di mana sanaknya sandarannya sahih Diriwayatkan oleh para ulama Dengan riwayat yang mutawatir Dan sahih Sahih dengan makna Tiap-tiap orang yang meriwayatkan Quran itu Berijazah Menerima daripada gurunya yang diketahui namanya Sianu bin Sianu Bukan saja ilmunya, bukan akhlaknya. Perangannya tidak pernah berbohong. Tidak fasik. Orang yang warak. Yang kuat berpegang dengan agama. Yang ada marwah yang tinggi. Yang tidak tunduk kepada sesiapa. Itulah kitab suci Quran yang kita terima pada hari ini. Ruayaknya sahih. Walaupun ada beberapa kirat bacaan bacaan yang berbeza di kalangan ulama-ulama itu kerana berbezanya orang yang membaca di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam mengaikan orang-orang Arab baru berbagai-bagai kabilah pelat dengan lidah masing-masing ada di antaranya tidak mengikut makhraj sebagaimana asal huruf Arab itu Itulah cerita riwayat-riwayat keraat ini. Maka kita kena baca riwayat yang pasal. Orang kita ini dah dengar baca pelik, baca pelik. Hak pelik ni orang badui. Hak pelik ni riwayat yang tidak kuat. Duduk tunjuk bacaan hak pelik-pelik. Bukan bacaan yang pasal bacaan yang pelik-pelik yang berlainan yang tidak mengubah maknanya. Kalau ubah maknanya perkara cabang saja bukan perkara asas hukum Islam. Perkara cabang bukan perkara asas. Contohnya pamsahu biruusikum wa arjulikum ila alka'bain wa arjulakum ila alka'bain. Bacaan riwayat yang sahih pamsahu biruusikum wa arjulakum ilal ka'bain menyapu kepala kamu dan membasuh kaki kamu kalau baca pam sahu <messal> bi <bira> ruusikum <messal> wa arjulikum uh, maka sapu kepala kamu dan sapu juga kaki kamu kalau baca bagi di bawah riwayat yang dibaca oleh para ulama menyebabkan berlaku khilaf dari hukum fiqh di mana Jumhur ulama basuh kaki bukan sapu kaki. Ada juga ulama yang mengatakan sapu kaki. Ah ha, yang tamaknya basuh kaki bukan sapu kaki. Ah ha, yang sapu kaki dibaca dengan wa arjulikum berbaik ba di bawah. Tetapi semuanya semayang belaka bukan tak semayang. Semuanya semayang. Cuma khilaf dari segi sapu atau basuh kaki saja. Itu tak jadi masalah, tak menyebabkan keluar daripada agama Islam. Nabi kata man ijtahada fa asaba falahu ajran wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Barang siapa yang berijtihad, ijtihadnya betul dapat dua pahala. Barang siapa berijtihad, ijtihadnya salah boleh satu pahala. Ada pun orang semayang batin tu, orang tu kapir. Orang tu. Mayang batin, tak ayam mayang. Orang tu kapir tu. Orang tu tak ada. Ha, di mana kita kena sedah Quran dipelihara oleh Allah. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kami yang menurunkan peringatan Quran dan kami yang memeliharanya. Allah Taala menjamin Quran dipelihara sehingga hari kiamat. Bila nak kiamat Allah Taala matikan ulama-ulama. Matikan orang yang hafal Quran. Hilang lagi ilmu. Masa itu tak ada orang Islam Barulah berlakunya kiamat Gak hari ini ada lagi orang baca Quran Tak kiamat lagi lah ha, ada orang tunggu kiamat dah ni. Orang baca Quran ramai lagi ha, nah, Maka tak kiamat Berlaku kiamat ni tak orang boleh baca Quran Ini Quran dipelihara oleh Allah Adapun Injil, Taurah termasuk Injil tak dipelihara Kerana Allah mahu menasahkan Membatalkan semua kitab-kitab zaman dulu dibatalkan dinasahkan hukumnya walaupun kita wajib beriman tetapi ajarannya ada yang dinasah ada yang tidak, yang tak dinasah beriman kepada Allah Tuhan yang satu tak ada tuhan malaikat dia sifat-sifatnya yang terpuji tidak syirik percaya pada hari akhirat dosa dan pahala ini sama sejak Nabi Adam sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bezanya ialah beberapa hukum syariat kerana perbezaan masa. Yang jadi masalahnya orang-orang Kristian sudah mengubah Injil-injil ini. Injil-injil yang ada pada hari ini bukan Injil yang sebenar. Namun kita wajib beriman dengan kitab Injil. Jangan kata tak percaya Injil tak boleh. Wajib beriman dengan Injil. Ah, ha? Injil yang orang Kristian pakai hari ini itu sudah menyeleweng pengenalan ringkas kepada kitab-kitab yang dinamakan Injil di kalangan orang-orang Kristian. Yang pertama Injil Matta ataupun Matthew, Injil Matta dinisbahkan kepada seorang yang bernama Matta iaitu salah seorang dari 12 orang Hawariyin sahabat Nabi Isa AS. Sebelum mengikuti Nabi Isa AS. Beliau yang dimata berkhidmat dengan kerajaan Rom sebagai pemungut cukai dan akhirnya menjadi pengikut yang setia. Ketika Allah mengangkat Nabi Isa alaihi salam, mata telah mengembara bagi menyebarkan agama sehinggalah beliau menetap di Habasyah dan dibunuh oleh seorang raja Habasyah di antara tahun 62 atau 70 masih mata ini mati syahid dibunuh oleh raja Habasyah yang Ha, menyeleweng daripada agama Kristian. Kebanyakan pendeta Kristian berpendapat bahawa mata telah menulis Injil yang dinamakan dengan namanya dengan bahasa Ibri atau Suryani setelah empat tahun ketiadaan Nabi Isa AS. Dan mereka bersepakat bahawa Injil mata yang pertama dijumpai ialah terjemahannya. Terjemahannya saja. Ini dah tak betul dah. Terjemahannya saja dalam bahasa Yunani. Adapun nasrah asalnya tidaklah dijumpai pelawaklah tu. Ajalah, bukan mata yang menulis. Sehingga hari ini mereka tidak boleh membuktikan di mana nasrah asalnya. Tak ada bukti mana nasrah tulisan mata yang asal. Tak ada. Dan siapa penterjemahnya tak tahu. Penterjemah tak tahu. Oleh itu Injil mata tidak mempunyai dalil yang kuat dari segi kesahihannya. Kesah dalam Injil Mata inilah ayat mengatakan politik suku agama suku. Injil Mata. Politik suku agama suku, agama politik tak campur dengan agama. Jadi ada orang kita ikut ni ikut Injil Mata dah ikut Quran. Ha tu kena faham molek ni. Injil Mata yang dipakai oleh orang Kristian. Iaitulah di antaranya politik suku agama suku, sains suku agama suku, ekonomi suku agama suku. Memisahkan urusan dunia dengan urusan agama tak ada kena mengena dengan mata diambil nama mata saja yang kedua Angel Marcos bukan Marcos Filipina amati tu ha nama nama serupa mungkin Angel Marcos mereka berkata nama asal pengarangnya Yohana tetapi dia digelarkan dengan Marcos dia bukan dari kalangan Hawariin bukan Hawariin Hawariin ialah sahabat-sahabat yang setia kepada Nabi Isa alaihi salam. Tuhan sebut dalam Quran, ya ayyuhalladzina amanu kunu ansarallah. Kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyin, man ansari ila Allah? Qala al hawariyun nahnu ansarullah. Wahai orang-orang yang beriman, jadilah kamu sebagaimana hawariyin, sahabat-sahabat Nabi Isa alaihi salam. Apabila Nabi Isa berkata, siapakah kalangan kamu yang sanggup menjadi penolong-penolong aku dalam berjuang untuk menegakkan agama Allah. Lalu Hawariin berkata, "Kamilah, kamilah. Ni baiat ni bukan sumpah ni baik Ah. Orang ah. kata baik ah, baik ah, ni lah dia. Ha, lain dengan sumpah kena faham. Baiat ah, ni janji untuk berjuang. Kamilah orang yang sanggup menegakkan agamamu. berjuang untuk menegakkan agamamu. Hawariin mengatakan demikian. Ha? Jadi Tuhan suruh kita ikut Hawariin Hawariin ni ialah sahabat-sahabat Nabi Isa Yang diriwayatkan 12 orang semuanya tak ramah Bila Nabi Isa dikepung Dikepung oleh tentera Herodos Setelah tentera Herodos, Raja Yahudi Membunuh Nabi Yahya Dia Nabi Yahya ha? Kerana dia beritahu Nabi Yahya Halalkan dia berkahwin dengan anak tiri dia Sedangkan berkahwin dengan anak tiri Haram mengikut syariat dia Syariat kita pun haram juga Sama saja Tapi raja kenang ke anak tiri dia ha, Anak tiri dia lawa sangat Nak anak tiri Mak tiri dia pun nak suruh kahwin dengan anak dia ha, Supaya boleh anak Cucu jadi raja pula ha, tu, ha. Tak pakar Tak pakar Maka dia nama dipanggil Nabi Yahya alaihi salam supaya Nabi Yahya memberi fatwa mengikut syariat Taurat syariat ugama yahudi syariat taurah yang mengharamkan perkahwinan dengan anak tiri macam kita juga mitok nabi yahya berputa ha jadi kata haram nabi yahya kata tidak haram haram nabi yahya kata ha haram ha di mana apa gaji tanya upah dia apa upah kalau bunuh nabi nabi yahya ni upah dia kepala dia pacung maka dia pancung nabi yahya ini dia Setelah Nabi Yahya dipanjung, cari ayuh Nabi Zakaria. Nabi Zakaria, cari. Nabi Zakaria sembunyi dalam ronggong kayu. Ah, maka digergadikan kayu itu, terbelah dua Nabi Zakaria. Cari Nabi Nabi Isa pula. Allah Ta'ala menyelamatkan Nabi Isa AS. Dia angkat ke langit. Allah Ta'ala angkat Nabi Isa ke langit. Yang menyaksikan Nabi Isa diangkat ke langit, ialah hawariyun sahabat-sahabat yang setia dan sahabat-sahabat yang setia ini menyambung perjuangan untuk menyebarkan Islam di antaranya ialah menunggu kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa idza qad Allahu mitsaqan nabiyina lam ataitukum min kitabin wa thumma ja'akum rasulun musaddiqul lima ma'akum la tu'minun nabiyhi wa la tansurunnahu Kata, aku ratah mereka. ala aku isri Qalu Kata, Qala ratah wa Kata, aku Ingatlah bila Nabi-Nabi Termasuklah Nabi Isa Termasuklah Nabi Yahya Nabi aku Dan nabi Kata, aku ratah mereka. Kata, aku ratah mereka. sahabat aku mereka. Apabila datang kepada mereka. Nabi yang dijanjikan oleh Allah. Kamulah beriman dengan Nabi itu, beriman dengan Nabi itu, percaya kepadanya, menolongnya dan berjuang bersama dengannya, berjuang berjihad dengan Nabi itu. Lalu pengikut tuk -tuk kami berikrar, kami berikrar, ikharian bayahlah bayah, kami berikrar bayah, bayah, kami berikrar. Lalu Nabi terahu anam aku minasyahidin. Aku menjadi saksi, Allah menjadi saksi. Menjadi saksi. Bai'ah ni apa makna? Bai'ah makna dijual. Bai'ah. Bai'ah. Apa makna jual? Allah Ta'ala jual janji. Allah Ta'ala jual janji perjuangan untuk menegakkan agama dan kita membelinya. Kita membelinya. Beli dengan apa? Dengan perjuangan nyawa. Harta pangkat, kedudukan, perjuangan nyawa. Dan Allah Ta'ala nak beli balik. Allah Ta'ala kata nak berhutang. Mandari khudwa khudun hasanan. Barang siapa yang nak berhutang dengan aku, Allah Ta'ala kata aku nak berhutang. Nak berhutang. Allah Ta'ala tak berhajat pada hutang. Allah Ta'ala maha kaya. Allah Ta'ala aku nak, nak berhutang. Siapa dia nak berhutang? Orang yang sanggup serah diri dia, harta dia, nyawa dia, Berjanji dengan Allah Nak jual Berhutang Maka Allah Ta'ala bayar hutangnya pada hari kiamat Ini bayar ah. Bayar ah ni tak boleh bawa ke mahkamah -ma Tok Hadi bawa ke mahkamah Tok Hadi ha, Ini dia Ini Kena faham Inilah yang dibuat oleh Sahabat-sahabat Nabi SAW Yang dikenali dengan Hawariin Hawariin Tadi kita baca mata dibunuh Di Habasyah Dan banyak lagi yang dibunuh Markos mereka kata nama asal pengarangnya Yohana tetapi dia digelar dengan Markus dia bukan dari kalangan hawariin bila berasal dari seorang yahudi seorang yahudi Nabi Musa Nabi siapa yahudi juga bangsa yahudi bangsa yahudi bangsa yahudi agama yahudi jadi bercampur belaka ah ha? bangsa yahudi agama yahudi agama yahudi agama yang itu agama Taurat Bangsa Yahudi, bangsa keturunan Bani Israel, anak cucu Nabi Yakub. Yang musafir berserta Nabi Isa. Selepas ketiadaannya, ha, ini, ini, ayat ini terlari sikit. Mungkin dia menyeleweng selepas Nabi Isa tidak ada. Beliau ialah anak saudara kepada Barnaba. Salah seorang Hawariin, anak saudara Barnaba. Ha, salah seorang Hawariin yang akan kita baca kemudian. Tetapi beliau juga menjadi pengikut per bol, bol, pol, Paul. Paul ataupun Paul. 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 dalam bahasa Arab sebut Paul. Orang putih kata Paul. Arab tak boleh sebut P. P jadi B. Ha? P dalam bahasa Arab tu F. Maka P jadi Paul. Yang dianggap mujahid. Mujahid agama Kristian. Sebenarnya seorang pengkhianat yang memesongkan ajaran Nabi Isa Alaihissalam. Markus juga membara untuk menyebarkan agamanya, akhirnya beliau menetap di Mesir, kemudian dipenjara, diseksa dan akhirnya dibunuh. Para pendeta telah bertelengkah bagi menentukan siapakah penulis Injil Markus yang asal. Yaitu dalam bahasa Yunani, bahasa Greek, ada yang mengatakan penulisnya ialah gurunya Petrus tetapi dinamakan dengan nama muridnya Ada yang mengatakan penulisnya ialah Markus Selepas meninggalnya Botrus dan Paul Walhasil mereka ragu siapa pengarangnya Dan jauh sekali untuk kita mempercayai isinya Dari Nabi Isa AS Ini jelas Bahawa Injil ini pun pelawak juga Yang ketiga Injil Luka ataupun Lux Injil Luka Pengarangnya yang bernama Luka Iaitu Luka itu ialah murid kepada Paul Hak jahat juga Dan sahabat setianya Gurunya Paul tidak pernah bertemu dengan Nabi Isa AS Dan tidak pernah mendengar pengajaran darinya Dan jauh sekali muridnya yang bernama Luka itu Untuk menerima riwayat yang sebenar dari Nabi Isa AS boleh ialah seorang Yahudi ataupun Paul seorang Yahudi yang pernah menindah pengikut Nabi Isa AS. Kemudian mengubah cara dengan menganut agama Kristian dan mendakwa menerima seruan gaib. Dia mendakwa dia terima seruan gaib. Seruan Tuhan, seruan Nabi Isa. Sebenarnya dialah seorang yang bertanggungjawab memesongkan dinullah yang diwahyukan kepada Nabi Isa alaihi Dialah yang menaja penyelewengan di dalam agama Kristian. Siapa ada mak Tuhan ada bini Tuhan ada anak Tuhan. Ini Paul yang sesak Para pendeta Kristian bersepakat menyatakan bahawa Injil Luka yang asal dalam bahasa Yunani itu ditulis oleh Luka. Tetapi kedudukan beliau sebagai murid yang setia kepada seorang yang sesat Dan menyesatkan orang Iaitu Paul Serta juga kuat ha? Sudah cukup kuat Bagi kita menolak kebenaran kitab karangannya Yang keempat Angel Yohana Yohana ialah seorang Hawariyin Yang amat dikasihi oleh Nabi Isa salam Yaitu Yohana bin Zabdi Bayya telah dibuang negeri oleh kerajaan di zamannya. Kemudian kembali ke Apius dan meninggal dunia di sana kerana sakit tua. Sebahagian besar pengkaji agama Kristian dikatakan orang-orang Kristian -orang menafikan bahawa Injil yang dinulsbahkan kepada Yohana itu dikarang oleh Yohana bin Zabdi. Salah seorang murid Nabi Isa alaihissalam. Penapian ini berlaku di kalangan pendeta abad kedua Masehi. Mereka menganggap India Yohana dikarang oleh orang yang lain daripada Yohana. Salah seorang dari kalangan mereka bernama Astadlin pernah menegaskan bahawa Injil Yohana adalah hasil ciptaan para pelajar agama Kristian di Iskandaria, di Alexandria, di Mesir terdapat satu kenyataan dalam Encyclopedia Britannica. Hasil kajian 500 orang pengkaji Kristian. Bahawa Injil yang dinamakan Yohana itu tidak ada kena mengena dengan Yohana, sahabat Nabi Isa alaihissalam. Ia adalah seperti kitab Taurah yang ada di kalangan orang-orang Yahudi yang tidak ada hubungan dengan orang yang di, yang ditesbahkan kepadanya yakni Nabi Musa alaihissalam. Di dalam Injil Yohana terdapat penyelewengan akidah yang besar iaitu menganggap adanya sifat ketuhanan kepada Nabi Isa alaihi salam. min Penyelewengan yang amat bertentangan dengan rukun iman yang menjadi dasar bersama dan tidak berbeza di kalangan nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wassalam. Termasuk juga Nabi Isa alaihi salam yang pernah menyatakan bahawa tiada Tuhan yang sebenar melainkan Allah. Isa adalah hamba-Nya dan rasul-Nya. Serta kalimahnya yang dikurniakan kepada bondanya Maryam. Allah Taala jadikan yang kun fayakun dengan perman bukan dengan, dengan bukan dengan bapa. Yang bersih dari melakukan dosa. Oleh itu maka kenyataan Injil yang dinamakan Yohana adalah satu penyelewengan akidah dan fitnah terhadap sahabat Nabi Isa yang setia itu wallahu alam